Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Anda bersama saya Asma Hafizah Ismail dalam berita 3 Dimensi Institut Pembangunan dan Kecemerlangan Kepimpinan AILIT. Yang berbahagia teknologis profesional Dr. Nagulendran Kangai Karasu, Ketua Setiausaha Kementerian Belia dan Sukan KBS telah melakukan lawatan kerja ke Kem Wawasan Negara Balik Pulau Pulau Pinang. Ketibaan beliau telah disambut oleh Yang Berbahagia Datuk Nur Ehsan Haji Cik Mat, Timbalan Ketua Pengarah Pembangunan AILIT bersama-sama dengan warga kerja kem yang lain. Turut serta dalam sesi lawatan tersebut ialah Yang Berusaha Dr. Haji Muhammad Maliki Muhammad Rapi'i, Pengarah International Youth Center IYC bersama-sama Pengurusan Tertinggi AILIT. Menurut Yang Berusaha Datuk Nur Ehsan, lawatan ini bertujuan untuk memberi pengenalan dan pendedahan mengenai fasiliti yang terdapat di kem berkenaan kepada Pengurusan Tertinggi KBS bagi tujuan penambahbaikan di masa akan datang. Tambah beliau lagi, kem akan mula dibuka kembali sejurus kem telah selesai dari menjalani proses penyelenggaraan bagi pelaksanaan program-program latihan di bawah AILIT maupun program-program luar yang ingin menggunakan fasiliti kem berkenaan. Sepanjang lawatan berkenaan, Yang Berbahagia Dr. Nagulendran dan delegasi yang lain telah dibawa melawat sekitar kawasan kem bagi meninjau kemudahan-kemudahan yang terdapat di kem berkenaan. Berikutan COVID-19 melanda negara pada 2 tahun yang lalu dan baru-baru ini pula negara mengalami perubahan cuaca panas yang mendadak, sekala program outdoor secara bersemuka telah ditangguhkan seketika. Kini program Malaysia Future Leader School MFLS Tier 2 secara bersemuka bagi tahun 2023 telah kembali. Program MFLS Tier 2 ini merupakan program anjuran Kementerian Belia dan Sukan menerusi AILIT yang dilaksanakan di 16 buah kem awasan negara seluruh Malaysia. Menurut Yang Berusaha Tuan Haji Muhammad Suwandi Haji Ahmad, Ketua Pengarah AILIT, program MFLS ini merupakan inisiatif kerajaan dalam melahirkan bakal pemimpin kelas pertama yang perlu dilihat dari sudut yang lebih meluas kerana ia tidak hanya tertumpu kepada pemimpin politik dan korporat semata-mata, malah bakal melahirkan bakal pemimpin masyarakat. Tambah beliau, program ini dirangka secara holistik dengan menggabungkan kegiatan indoor dan outdoor yang berimpak tinggi yang memfokuskan kepada 5 elemen utama iaitu kepimpinan, kenegaraan, pembentukan watak dan jati diri, keusahawanan dan kesukarelawanan. Diharapkan dengan kembalinya program MFLS Tier 2 ini dapat melahirkan lebih ramai pemimpin masa hadapan yang berkualiti demi masa depan negara. Gaya kepimpinan yang mantap dalam sesebuah organisasi pastinya akan membawa pencapaian yang baik dan menghasilkan prestasi kerja yang cemerlang. Mengambil inisiatif mengenainya, AILIT menerusi Kem Wawasan Negara Alor Gajah Melaka telah menganjurkan kursus pengurusan kepimpinan alumni Malaysia Future Leader School MFLS. Kursus yang dilaksanakan secara bersemuka itu telah melibatkan penyertaan peserta daripada Angkatan Belia Melaka dan alumni MFLS FLS Negeri Melaka. Menurut Yang Berusaha J. Agus Putra Apandi, Ketua Kem Wawasan Negara Alor Gajah Melaka, program ini merupakan salah satu usaha AILIT untuk memberi pendedahan mengenai pengurusan organisasi berdasarkan kepatuhan kepada Peraturan Akta Pertubuhan Belia dan Pembangunan Belia, Akta 668 Pengurusan Keuangan, membina hubungan dengan agensi-agensi lain serta kaedah mencari dana peruntukan bagi pelaksanaan sesuatu program. Tambah beliau lagi, pembelajaran indoor secara berkumpulan juga diberikan perhatian khusus dalam menerapkan nilai kerjasama dan potensi diri peserta selain pengisian secara outdoor seperti aktiviti tali tinggi dan memanah. Semoga pelaksanaan program pemantapan kemahiran kepimpinan sebegini dapat meningkatkan lagi kompetensi diri para peserta selain mengukuhkan kemahiran merancang dan menguruskan organisasi dengan baik. Okey, baiklah, sebelum berakhir tahukah anda, Rukun Negara telah dirangka dengan teliti oleh Jawatan Kuasa Rukun Negara di bawah seliaan Majlis Perundingan Negara. Jawatan Kuasa ini terdiri daripada ahli-ahli daripada pelbagai latar belakang kaum dan kebakaran. Rukun Negara pada dasarnya dirangka dan disusun kepada dua bahagian iaitu cita-cita dan prinsip yang kemudiannya telah diterjemahkan kepada suatu bentuk falsafah atau ideologi nasional.
Sekian untuk perkongsian pada hari ini. Temui kami 3 kali seminggu pada hari Isnin, Rabu dan Jumaat jam 3 petang dengan 3 berita penting hanya di Berita 3 Dimensi. Terus ikuti kami di pelbagai platform media sosial dan portal rasmi iLead di www.iLead.gov.my. Saya Asma Hafizah Ismail. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.